Okay, okay. Takut layan Asal TikTok. tu lagi. Eh, buat video ni buat. Bye. Relax, main valor atas motor. Tear them down, Breach. Dia tak boleh duduk situ. Dia koyak. Asal stage kita FFK. Oh. Ui, babi laju. Kelajuan. Alah, tak sampai. Bakar. Spike down B. Eh, dia pakai ni tu. Got the spike. Player standing. Oh, melambung tu. Terangkat. Makan tu. Okay, satu mid, satu batang. One enemy remaining. Satu kat mid, satu kat mid. Satu lagi kat mid. Tunggu blind. Blinding. Ui, wow, cikgu record. Record. Mantap.